duduk sini nak lah. ha, kami nak keluar pergi bilik lain lah ha, dia pun kata ok lah tak apa kami duduk sini terima kasih banyak dia pun bawa anak-anak dia keluar daripada bilik tersebut tuan -tuan. duduk kesukan harinya bila dia bangun daripada tidur bangun tidur siang lah bangun Baik dia kasi subuh kan bangun-bangun cerah lah dia bangun dia rasa dia nak keluar Dia cakap dengan bini dia Jom kita teruskan perjalanan Tapi sebelum tu nak ucap terima kasih lah Pada tuan rumah ni Dia pun cari pintu Buka pintu Bila buka pintu Tengok dah cerah terang dan benerang Baru nampak Semalam tak nampak Baru nampak Rupa-rupanya rumah yang duduk tu Satu bilik tu ya Semalam dia duduk ingat Ni tuan rumah ni bawa anak-anak Dia pergi bilik lain Kan Tapi malam dia tak nampak Dia duduk ingat Adalah rumah bilik-bilik lagi Rupanya bila-bila keluar rumah Rumah kecil. Bilik satu tu je. Tak ada lah. Kiri kanan tak ada lah. Maknanya, tuan rumah tu pergi mana? Dia pun terkejut. Dia cari-cari-cari. Tengok-tengok tuan rumah dengan anak-anak dia tidur rumah Depan tu ada pokok rimbun. Ada letak macam tak kursi tak gitu. Dia tidur situ. Dia pun terkejut. Dia pergi jumpa lelaki-lelaki tu. Dia kata, are you crazy? Kamu gila ke? Kamu bagi aku tidur di tempat kamu. Sedangkan kamu dengan anak-anak kamu terpaksa keluar. Tidur bawah pokok. Laki-laki itu senyum, laki-laki Turki itu senyum. Dia kata aku tak gila, tetapi aku hormat kamu, kamu sebagai tetamu aku. Dan our Prophet Muhammad teach us apa Nabi Muhammad mengajar kami Islam mengajar kami untuk memuliakan tetamu dan kamu tetamu aku malam ni. Kamu tak kenal aku dia kata walau aku tak kenal kamu. Sebab Nabi pesan mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat hendaklah dia memuliakan tetamu terkejut tuan-tuan hak -tuan. pelancong romania tu bini dia menangis menangis sebab apa sebab dia tak dia tak dapat gambarkan bagaimana dia dilayan seumpama itu tak pernah sejarah hidup dia sama-sama dia pun jiran dia siapa-siapa pun tak pernah layan tahap macam tu tapi orang ini yang tak pernah kenai tapi atas nama Islam atas nama ikut sunnah Rasulullah memuliakan mereka sampai tahap macam tu Lalu Laki-laki itu kata Aku terpegun sungguh dengan Dengan ajaran Nabi kamu Macam mana aku nak tahu lebih Kalau kamu nak tahu lebih Kamu cari di kedai buku Ada Quran Itulah panduan kami Ada buku-buku tentang The Prophet Muhammad carilah Pelancur Romani itu kata Dia balik-balik Pertama sekali dia pergi library Kedai buku, bookshop Dia cari Quran Dia cari buku tentang Muhammad Rasulullah SAW Lalu dia baca Quran Tuan, tuan dia kata dua bulan dia tak berganjak. Dia baca Quran, baca. Dia baca satu, satu, satu. Akhirnya, dia mengucap dua kalimah syahadah. Dia kata tidak ada agama yang sehebat agama Islam. Dia mengucap dua kalimah syahadah. Orang putih ni, dia, bila dia mengucap, dia yakin sungguh. Dia rasa tak tak senang duduk. Takkan dia seorang saja nak Islam. Orang lain tidak. Dia berdakwah, tuan, tuan Lebih daripada seribu orang sudah Islam di tangan dia. Pahala tu sampai kat Sabah. Pahala tu sampai kat Sabah. No, sampai kat rumah tadi ni Bukan sekalipun itu Di Romania sendiri Dia bina satu center Islamic center Yang besar Untuk apa? Kutip terma Bina untuk menjadi Rujukan umat Islam Tentuan Hanya sedikit saja Menghidupkan sunnah Nabi Tapi kesannya sangat-sangat besar Tetapi kalau tidak hidupkan sunnah Nabi Hidup gaduh tak habis Sebab kau Qabliah Maghrib Dah jemur masa muka dah Bid'ah ah sunnah Bid'ah ah sunnah Mengaji tak mau? Kalau mengaji InsyaAllah boleh selesaikan masalah tapi kau tak mengaji Dan mengaji ni pula syarat dia tentu kena mengaji pada ramai guru Jangan mengaji seorang guru ya. Seorang guru dia satu je ya betul kan? Ya. ha, Sedangkan Kalau tu utama kita bergaduh banyak benda fekah Fekah ni banyak cabang-cabang ya. ya, Jadi maknanya tentuan yang terahmati Allah Ta'ala sekalian Banyak lagi nak cerita tapi nak jawab soalan Zat. Banyak soalan ni Salam Ustaz Negara Arab Saudi berpahaman wahabi Kenapa dia tidak menjaga tempat-tempat sejarah Iaitu tempat perjanjian Hudaybiyah, Gua Hira, Gua Thur Bukankah kita digalakkan menjaga tempat sejarah Untuk penghayatan generasi pelapis Adakah betul cara wahabi macam ni? Bagi saya, saya tak bersetuju dengan cara mereka Sebab mereka menghapuskan semua tempat-tempat macam tu Tapi mereka ada alasan Alasan mereka tak mahu orang syirik kepada Allah Ta'ala Sehagi orang pitang tu, sehagi dia buat ambil ayak situlah setiap pergi siapa macam orang siapa kubur kan alasan dia itu dia kata dihapuskan supaya orang tidak syirik kepada Allah taala ya dia ada alasan tersebut untuk mewajarkan dia buat tapi bagi saya sendiri pandangan saya saya tak setuju sebab apa sebab benda tu kita boleh bendung maknanya kita boleh letak letak askar polis kat situ ke jaga kalau siapa buat benda khurafat kan macam dia jaga orang pergi kucuh hajiul aswad dia kan pernah satu ketika itu jemaah haji Malaysia dia dah berebut. Laki perempuan mana boleh pi duduk sekali. Tu kata tu pi berebut sekali. Kan? Lah kali dia pi jumpa orang. Dia kena jual jual aswat, jual orang. Ni cerita betul mana ni cerita betul ni. Bukan reka cerita betul. Bukan tabu haji cerita rahsiat. Gue besar pencen dah kawan tu. Pi jumpa orang. Polis atas tu kau tengok. Eh, cium ni mungkin silap kot pi orang negro okelah. kot kau disilap. Dua pi lagi, cium sekali lagi. Ai, kali ini cium orang Turki pula ni, nilai macam ni. kan? Takkan dua haju aswat lagi orang Turki putih kan? Lah kali kena tangkap ni. Kena tangkap. Kena tangkap pergi sampai nak masuk penjara di Arab Saudi tu. Tabuk dia terpaksa masuk bincang-bincang bincang lah kali lepas lah. Kau tidak tak balik lah Jadi tuan-tuan, maknanya boleh penguat tu boleh diadakan. Janganlah dia buang macam tu. Tapi kadang, -kadang itu dah tindakan-tindakan atas dasar tak nak khurafat sehingga kan dia tak jaga tempat-tempat yang bersejarah sebab sedangkan kadang-kadang tempat sejarah itu boleh menambahkan ingatan kita kan eh, kepada Rasulullah SAW soalan saya lari dari tajuk sikit lari upah kilometer sejam ni minta maaf maaf diterima cuma nak tanya berkenaan hadis tentang malam ni sebuah Syarban. setakat yang saya dengar hadis ni adalah maudok palsu mohon beri penjelasan Hadis tentang amalan ni banyak tuan -tuan, Banyak Ada yang palsu, ada yang daif Dan Ada yang para ulama sebut Ada satu hadis tu martabat dia hasan Dalam banyak-banyak hadis yang daif Banyak-banyak hadis yang palsu Ada yang ulama menyatakan Ada satu hadis ni Tahap dia hasan Hasan ni diterima Iaitu Allah Ta'ala Itala Allah Ala ibadihi Lailatul Nisfu min Sya'ban fayaghfil lil jami' illa al mushrik wal mushahih atau kama qala yaitu Allah Taala melihat hamba-hambanya pada malam Nisfu Sya'ban dan Allah Taala mengampunkan dosa semua kecuali orang yang syirik dan orang yang bermusuh-musuhan bergaduh kan itu Allah Taala ampunkan jadi di situ hadis itu tahap dia adalah hasan Sebagian ulama sebut hasan jadi maknanya tentuan boleh diterima lah Cumanya hadis ini tak menceritakan macam mana kita nak hidupkan malam dan sebuah syakban. Hadis ini cerita Allah lihat. Mana pandangan khusus lah. Bila tengok ni kan. Nak bagi pengampunan khusus. Oleh demikian kita boleh buat apa saja amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu SWT. Cumanya kadang-kadang orang di Malaysia ni. Dia kalau kita kata ikut suka nak buat apa dia tak buat. Dia tak kerti nak buat apa. Maka dengan sebab tu, kadang-kadang dibuat. Diorganize. Okeylah kita buat apa. Kita baca Yesin. Kan pasal baca Yasin benda tak baca ke? Eh, itu memang orang kita dengan Yasinnya boleh. Kalau ajak baca surah lain, oh mengagau. Kan? Tapi saya pernah dipanggil tuan-tuan untuk baca Yasin, untuk lead baca Yasin malam Nisfu Syakban. Sebelum baca Yasin saya bagi kuliah lalu setengah jam. Saya bagi tahu apa itu Nisfu Syakban? biar kita kenal. Nanti kita beramal. Hari kita baca Yasin pun kita tahu apa kita baca. Kan? Ni Nisfu syakban tak kenal, yang kenal mak Nisfu je. Tak kenal Nisfu Syakban. Saya terang, terang, terang. Okey, sekarang ni kita dah kita saya ambil setengah jam dah untuk terang surat. lepas tu kita okey, kita baca Yasin. Kita baca sekali dengan elok. Tak syarat tiga kali. Kita baca sekali dengan elok. Kan? Dalam salah. Tak salah baca Yasin. Tetapi salahnya apabila mewajibkan. Seolah-olahnya tak boleh benar Ilmu, tak boleh apa, tak boleh. Baca Yasin kena tiga kali. Dua kali tak sah, kena tiga kali. Ah, ha, itu masalah tu. Jadi maknanya ni kita ambil, kita ambil jalan pertengahan. Kita bagi kepahaman dan kita teruskan amalan. Tak ada masalah. Sebab kadang-kadang orang ni kalau kita tak anjurkan dia tak kena buat apa tu masalahnya. Kan? Ustaz, soalan saya jika ada kematian orang yang datang ziarah biasanya memberi hadiah dalam bentuk duit, bolehkah duit yang disedekah itu dibuat arwah tahlil untuk si mati tadi? Soalan saya yang kedua, bolehkah kita orang biasa ni menggunakan perkataan wafat mati untuk yang telah meninggal sedangkan perkataan wafat itu hanyalah untuk golongan para nabi saja. Baik. Yang pertamanya orang bagi duit tu orang bagi kepada keluarga bukan bagi kepada semati. Semati dah mati dah. Bagi itu kepada ahli waris yang ada kesian kan. Nak nak bantu nak buat makan ke anak apa kamu nak guna belanja makan ke kan? ikut suka kamu. Mana duit tu ter, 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 apa tergantung kepada keluarga lah nak buat apa ikut suka lah. Kan? nak simpan nak apa ke terpulang. Sebab apa? Sebab itu duit tu lebih pada bantuan kepada keluarga, bukan bantuan bagi si mati. Dia tak kena faraid apa. Sebab orang mati mati dah. Yang kedua nak guna perkataan wafat mati. Wafat ini hanyalah bahasa Arab. Wafatun bahasa Arab. Orang Melayu panggil mati, meninggal dunia. Kan? Kalau dalam bahasa Arab dipanggil maknanya nabi pun dipanggil wafat, orang biasa panggil wafat juga. Dalam bahasa Arab saja. Jadi dari sudut itu kita kita meletakkan ini sub bahasa konteks bahasa. Kita nak bezakan kalau orang biasa kita panggil meninggal dunia, kalau Rasulullah kita panggil wafat. Itu lebih pada penghormatan kita dari sub penggunaan bahasa saja. Tetapi tak ada masalah apa sebab itu berkaitan bahasa saja. Macam kita kan. Kalau lah saya kalau orang biasa saya, kalau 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 apa? Kalau raja beta. Kan? Lain kan? Lain. Kalau Rasulullah baginda, gitu raja baginda. Tapi bahasa Arab sama aja. Kalau anak-anak raja ke anak Rasulullah pun kata anak-anak semua. Jadi itu di sekontek bahasa aja. Maka tidak ada masalah. Kalau satu hari kita ubah lain, kita ubah pula. Kita ubah perkataan untuk nabi yang mati kita tak meninggal kita panggil wafat. Kita panggil apa-apalah. Maka kita guna yang tu. Maka ini di sub bahasa saja. Dia tak kena mengena dengan hukum syarak. So tak ada masalah ya. Salam ustaz, ada yang mengatakan fahaman Wahabi lebih bahaya dan kritikal daripada fahaman Syiah, apa pandangan ustaz? Terbalik. Syiah lebih bahaya. Sebab tu saya sebut tadi, hatta majlis fatwa pun